Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good afternoon. Assalamualaikum. Boleh dengar? Salam ke. Salam. Alright guys, so let's proceed with the last part of our chapter 8. Probability. So in this case, we are dealing with two cases, which we call it as conditional and independent case. Conditional and independent case. Okay. So independent ni saya nak hold dulu. Saya nak fokuskan kepada conditional dulu. Alright. So you can read this page if you want to have more understanding about independent. Benda ni boleh baca sendiri ya, kita boleh faham dia. Tapi saya tak nak clarify tu. Saya nak fokuskan kepada case conditional lah. Conditional. Right? Okay guys. But first of all, let's say back to our example. Tak apalah, saya nak kena tengok juga example ni. Alright. So let's say you have examples of two blue marbles and three red marbles in a bag. Okay. Two blue, three marbles in a bag. So you boleh nampak kat sini lah. Blue, red dekat sini. Dalam satu bag. Okay. And then we want to take out one of the marble. So then what happen? Either we are going to get blue or red lah. So nanti dia akan pecah dua. Okay. You akan pecah dua. So you boleh nampak lah kan dia punya probability kan. Dia seorang kan. Dapat idea tak? Okay, you get blue, so out of 2 out of 5. Sebab blue ada 2 kat sini. 1, 2, daripada total 5. Sedia okay? Boleh? Boleh, sir. Boleh lah. Okay, alright. So same goes to red. Same goes to red. Because red, we have 3 options out of 5. So that's why 3 over 5. And then you need to understand that these two parts, if we add on, we will get in total 1. Kita akan dapat, kalau kita cabang daripada tempat yang sama, kita cabangkan, kita branchkan dia. Okay, towards two cases in this case, the addition of these two probability will be 1. Dia mesti 1. 2 per 5 tambah 3 per 5 dapat 1. Kalau tak cukup 1, something wrong. Something wrong lah. Okay. Alright. So then, let's say we want to pick up a marble twice without replacement. Sekarang ni contoh lah, kita nak ambil dua marble dalam keadaan satu per satu kita ambil dia. Tapi kita tak nak letak semula. Lepas kita ambil, kita simpan lah. So then what happen? If we take out a blue, the blue, we get the probability is 2 over 5. If we take out a red, probability will be 3 over 5. Tapi nak perasan kat sini, kalau dah take out blue, so means that the remaining blue will be 1. Kalau dah take out red, the remaining red will be 2. Dia akan kurang 1. Faham tak? Faham. Okay. Biru asalnya ada 2. Jadi kalau kita ambil 1, tinggal 1 lah. Kalau red pula tadi ada 3. Kalau kita dah ambil 1, tinggal 2 lah. Jadi dia akan berkurang situasi dia kat situ. And then it will implies the next pick up lah. The next pick up dia akan implies lah. Okay. So the next pick up taking a blue will be 1 out of 4 lah. And then red or red 3 out of 4. And be careful eh. Add on will be 1. Add on the probability will be 1. This one add on as well. The probability must be 1. Is that clear? Boleh? Boleh, sir. Boleh lah. Sekarang ni saya nak fokuskan kepada konsep 3 diagram tu. Macam mana situasi yang berlaku. So any question regarding the 3 diagram? Ada apa-apa nak tanya tak? Tadi saya nak proceed ni. Boleh, sir. Boleh lah. Saya proceed lah. Alright guys. So, kejap saya tengok sat. Saya pun tak ada baca lagi. Okay. Alright, so let's say this is the question given to you. What are the chances of drawing two blue marbles? Okay, what are the chances of drawing two blue marbles? So drawing through two blue marbles, this way lah, yang atas ni lah, dia dah highlightkan siap-siap dah. So the calculation will be 2 over 5 times with 1 over
4. So this is the calculation. Is that okay? Dapat tak? Faham tak? Okay, sir. Sebab benda dia dah tulis kan. Jadi bila saya tak tulis ni saya rasa pelik pula. Rasa nak explain pun macam explain macam mana. Macam baca je lah kan. Okay. Dalam situasi ni the question asking you what are the chances of drawing two blue marbles. Two blue marbles, so means that the first pickup will be blue. The second pickup as well will be blue. So both blue. So what does it mean? You need to go through the first probability, the first pickup probability which is blue. So 2/5. The second pickup probability which is blue as well. So it will be another 1/4, that one. So then times both probability, so you will get two blue marbles probability lah. Okay, so kita akan darabkan dia. Okay, so dapatlah macam tu. Alright. Okay, alright. So we are moving on to the most important part. Sekarang ni kita bergerak kepada benda yang sangat penting lah. Okay, soalan ni confirm keluar dalam exam. Confirm keluar. Okay. Tengok sini je. Let's say event A is a get blue marble first. So means that event A just now is 2/5. Kenapa dapat 2/5 tadi? Because of this one. Is that okay? Get blue marble first. Macam mana? Boleh terima? Boleh, sir. Okay, so kita boleh tulis dia probability of A equals to 2/5 sebab kita dah let A, B get a blue marble first. So A tu kita dah denote dia sebagai get a blue marble first. So kita boleh tulis probability of A is 2/5. Alright, so let's see the next one we want to let. Event B is getting a blue marble second for the second pickup. Alright. So get a blue marble second. Maksudnya get a blue marble second. Yang ni lah guys. Ada dua lah. 1/4 dengan 2/4 ni. Bergantung kepada pickup yang pertama lah. Bergantung kepada pickup yang pertama lah. Okay. Kalau perasan kita ada dua case kat situ. Sebab tu saya list downkan dua case. Perasan tak sini? Nampak tak list down ni? Kalau ni blue-blue ataupun apa tadi? Red-blue eh? Dapat idea? Blue marble second. Blue marble second. So maksudnya blue marble kita nak second. Blue-blue. Tapi kita ada dua case. Sama ada kita dapat blue dulu ataupun red dulu untuk first pick up. Dapat idea? Ini tak ada soalan apa lagi. Dia baru just statement saja. Boleh lah? Okay. So we move on to the concept of the case that we decide just now. Tadi kita pilih A sebagai blue marble first, B pula blue marble second. Okay, blue marble second tu ada dua case lah. Sama ada blue-blue ataupun red-blue lah. Nah, yang penting blue yang kedua tu lah. Alright. Let's say you have the question involving, dia bagi tahu macam ni. Event B given event A. Maksud dia apa? Event B given event A is this notation. Ini notation dia. Ini yang sangat penting ni. Ni yang sangat penting ni. Sebab nanti soalan dia akan bagi dalam bentuk ayat. So kita kena tahu dia punya notation macam mana. Okay, if the question asking you probability of getting event B given event A. Maksudnya B ni palang ni kita panggil apa? B tiang A ni tiang ni kita panggil apa? In English lah. Saya pun tak tahu nak sebut apa. Tapi kalau kita sebut slash eh? Slash bukan serong lah. Syah. Guys, please join the class by using MOE email lah. Kalau tak join guna MOE email, tolong bagi tahu saya. Kalau share device pun tolong bagi tahu saya lah. Alright. Tak apalah. B/A lah. Aisyah kata slash. Saya pakai slash jugalah. B/A. Slash means given. Maksudnya B given A. Alright. So what does it mean? Yang ni yang kita kena faham ni. In other words, event A has already happened. Maksudnya A already happened.
Now, what is the chance of event B? Itu maksud soalan B given A ni. Maksudnya yang yang belakang ni, A ni dah terjadi dah. Dah terjadi. Okay. Jadi, kita nak dapat yang B ni. Jadi, apa yang kita boleh buat dalam situasi ni adalah sebenarnya B given A ni adalah yang ni, tuan-tuan dan puan. Saya scroll sikit. PB given A tadi, B given A sebenarnya duduk dekat sini. Yang mana yang ni tadi kita dapat blue, lepas tu kemudian blue juga. Tadi recall balik eh. A tadi adalah event apa tadi? Get a blue marble first. A adalah blue marble first. Dapat blue first. Event B pula adalah dapat B second. Okay. Bila kita tulis B given A, probability of B given A means that this one done already. Maksudnya A tu dah terjadi. A tu dah terjadi. Iaitu A dia apa dia? Confusing sikit notation dia. A adalah B first. So ni B first. So maksudnya yang ni adalah probability of A. Dia nak memahamkan benda ni memang struggle sikit. Tapi sekali lagi kita go formula je. Jangan risau lah. Saya cerita dulu. Kalau tak faham tak apa, nanti kita go formula. Okay. Sekarang ni saya nak derive formula dulu. Alright. So B second is for this part. Okay. Dekat sini. Tapi dekat sini kenapa kita pakai B given A? Sebabnya because of A already happened. A already happened. Nah. Jadi kita kena pakai B given A. Kita tak boleh pakai probability of B saja. Sebab ini second pickup. Dia berkaitan dengan yang sebelum tu. Sebelum tu apa? Baru dia jadi apa. Okay. So sebab tu kita kena buat B given A. Dapat idea tak? Kalau tak dapat idea tak apa. Kita proceed je dulu. Boleh ke? Boleh, sir. Boleh ya. Adam lah. Bona. Okay. Alright, guys. So kalau perasan this calculation maksudnya calculation yang ni adalah probability of A intersect dengan B lah. Faham tak? Maksudnya A dan B berlaku serentak. A dan B berlaku serentak. Maksudnya kita dapat blue first and then blue second. Blue first and blue second. So benda ni adalah ni sebab tu kita boleh buat dia sama dengan. So ni N lah ni. A intersect B. Sebab tu kita boleh buat persamaan dia sama dengan probability of A intersect B will be probability of A times with the probability of B given A. Right? So sebab tu kita dapat formula dia. And then from the formula itself, kita boleh buat apa guys? Daripada formula ni sendiri, kita boleh bawa ni. Probability of A cross to the left hand side. So it will be probability of A intersect B over probability of A will be this one right inside ni, probability of B given A. If we rearrange, kalau kita rearrange kita tukar kiri kanan, so dia akan jadi probability of B given A will be probability of A intersect B divided by probability of A. Dapat idea tak tuan-tuan dan puan-puan? Macam mana? Tak boleh eh? Struggle lah. Macam tak ada orang. Tak faham. Tak faham kan? Tak faham tak apa. Okay. Kalau tak faham apa yang saya cakap ni tadi. Kalau tak faham satu apa pun yang saya cakap ni. Sekarang ni apa yang kamu kena faham adalah tolong hafal yang ni. Hafal yang ni. Maksudnya apa? Cuba tengok eh. Kalau sini A. Maksudnya dia akan bahagi A dekat bawah. Probability A dekat bawah. Nampak tak? Sekarang ni kalau kamu tak faham apa saya cakap tadi, tak ada masalah. Sekarang ni hafal yang ni. Yang saya starkan ni. Boleh? Boleh, sir. Okay, hafal boleh, yang ni dulu. Hafal yang ni dulu. Rantak pi faham tak faham yang tree diagram tadi. Chill dulu. Okay. So yang paling penting sekarang ni kamu kena faham kalau probability of B given A. Maksudnya soalan ni dia akan sebut ni. Ini cara dia tulis adalah probability B given A. Itu maksud dia. Kalau nampak ada perkataan B given A, maksudnya kena buat B
slash A ni equals to interception divided by probability yang belakang iaitu A, kita tulis A kat sini. Ha. So kalau belakang ni C, bawah ni C lah probability C. Ha, itu yang kamu kena faham sekarang ni. Alright, so that's why kita dapat formula ni. Formula ni tadi yang saya tulis tadi tu lah. Okay, tak apa, kita tengok example. Kita tengok example boleh clear. Alright, so let's take a look at example number one. There are 12 red balls, 8 green balls in the bucket. 2 balls are taken out in a sequence without replacement. Without replacement ni maksudnya dia akan ada, dia dependent lah. Dependent, bergantung kepada pickup yang pertama akan mempengaruhi pickup yang kedua. Alright. So first of all, kalau dapat soalan macam ni, dia ada sequence, eh, maksudnya lepas pick up ada pick up lagi. So then we will proceed with tree diagram. Tree diagram ni macam jalan cerita, maksudnya ambil bola satu, lepas tu ambil bola dua. Ha, kita akan guna tree diagram. Alright, so maksudnya in this case, what we will do is we pick up, we will get red or green. So guys, total up ada berapa? Total will be 20, right? 20. So maksudnya red, probability of getting red is 12 over 20. Boleh faham? Boleh. Okay. So green will be 8 over 20. As I told you just now, total up dia punya branches ni mesti 1. Nampak tak? Okay guys, boleh? Okay, sorry. Okay, you need to understand that this is the first pickup, eh. Ini baru the first pickup. So let's proceed with the second pickup. Okay, once we get red and then we still can get another red or green. Once you get green, you can get another red, you can get red or another green. So you need to understand that this is your second pickup. Okay guys, so what happen if we if the first one we get red and then the second one we get red, what is the probability of getting red the next one? 11 over 20. 11 over 20 ke 11 over apa? 19. Will be over 19. Kenapa? Sebab satu tadi kita dah ambil. Jadi total pun dah jadi 19, dah kurang satu. Red pun dah total tadi 12, kurang satu juga, sebab tu 11/19. Boleh terima tak? Boleh. Okay. Boleh. How about green? How about green? How about green? Green will be 8 over 19. Whatever it is, double check. Total branch ni, 11/19 tambah 8/19. Mesti dapat 1. Mesti dapat 19/19. Boleh faham tak? Kalau tak dapat, jangan proceed. Hasil tambah dua ni mesti satu. Kalau tak dapat, jangan proceed. Okay? Maksudnya something wrong somewhere lah. You need to double check. Okay guys, kita move dekat ni pula. Yang green yang bawah pula. After you get green, what is the probability of getting red? The next the next one. 12 over 19 for getting red. And how about getting another green after green? 10 over 19. It will be 7, right? 7 kan? Yang ni kan? Yes. Okay, 7 over 19. Check balik. Saya kata tadi, total up mesti 1. Check balik. 12/19 tambah 7/19. So, 19/19. So, complete lah. 1. So, kita punya diagram dah complete lah. Okay. Sampai second pick up saja. Memang kita nak second pick up saja. 2 balls are taken out. Okay, second pick up. Done. Okay, so kita buat conclusion sikit kat sini. Guys, let's see this one red one lah. Yang ni red two lah. Okay. Ni untuk yang green yang kedua ataupun yang ni green one. Yang ni red ni biar ni. Yang ni green two lah. Okay, boleh nak dinote macam mana pun tak apalah. Bergantung kepada soalan. Okay. Tolong fahamkan yang ni. If we choose this way, means that we are calculating probability of R1 intersect R2. Kamu faham tak? Boleh terima tak? Boleh. Boleh, eh? Maksudnya, cara calculate ni adalah senang je. Ambil saja 12/10 yang awal tadi, branch yang awal tadi, times with the next branch will be 11 over 19. So, this one 20. 20.
So what do you get for this one? Thirty-three over ninety-five. Betul tak? Yes, sir. Okay, alright. So kalau maksudnya kalau kita kira total lah, kita kira total eh. Maksudnya kita kira yang ni pula. R1 intercept, the next one will be green. Green ni biar je lah. Green 1, green 2 tu tak payah label lah. Okay, kalau kita kira yang sini pula, dia akan jadi 12 per 20 darab dengan 8 per 19. Okay, kita boleh kira. Lepas tu yang ni pula, probability of green 1 intercept red pula. Yang ni pula kita boleh dapat 8 per 20 darab dengan 12 per 19. And then calculate. And then the last one, probability of green 1 intersect green 2. Mari kita kira. 8 over 20 times 7 over 19. Okay, let's calculate. So you dapat apa? Yang the second one tu dapat apa lah? Twenty-four over ninety-five. You need 24/95. This one pun 24/95, right? Okay. Last one. Eh? Fourteen. Eh? 14/95, right? Betul tak? Betul, sir. Okay, guys. Cuba total up. Total up must be 1. Faham tak? Kamu tambah semua ni. 33 tambah 24 tambah 24 tambah 14 per 95. Dia mesti dapat 95 per 95. Kalau tak dapat, maksudnya 3 diagram problem. Okay, ni saya baru tunjuk cara 3 diagram berfungsi. Nah, saya tak tunjuk lagi cara nak kira jawab soalan ni. Is that okay kan? Boleh? Boleh, sir. Okay, mari kita jawab. Boleh, sir. Alright, take a look at part A. The first ball is red. The first ball is red. So, maksudnya yang mana satu? The first ball is red. Jadi, kita kena ambil yang mana? Saya diam semua. Guys, the first ball is red. Jadi, Mohan? 12 per 20 ke, sir? Maksudnya, untuk part A, kita tak boleh ambil 12 per 20 je. Sebab benda ni, dia walaupun first ball tu red, tapi kita bukan ambil yang first pick up saja. Kita calculation kita mesti complete sampai second pick up. Boleh faham tak? Calculation kita mesti cover semua ni. Okay. Maksudnya kita kena faham. Situasi yang berlaku adalah probability of, maksudnya rate tu first eh. Rate tu first eh. Okay. Rate tu first adalah sama dengan probability of rate. Okay. Nampak tu Afika bagi tahu dah. Very good Afika. Thank you. So maksudnya kita kena ambil kes pertama dan kes kedua. Boleh faham tak? Kita kena ambil kes pertama dan kes kedua. Okey, ni kes satu, ni kes dua, ni kes ketiga, ni kes keempat. Boleh terima tak? Faham, siap. Kita kena ambil kes satu dan kes kedua. Kita tetap kena lengkapkan sampai second pick up. Cuma fokus kita hanya kepada first mesti red ball. So first and second case lah, kita kena total up. Boleh faham? Boleh. Faham, okay. Boleh, so the answer will be 33 over 95 plus 24 over 95 which will resulting in what? Dapat apa? 35. Dapat 35 eh? Boleh simplify eh. So you get 3 over 5 nah. For part A, how about part B? Okay, yang ni dia dah main if ni lah. Okay, so kena hati-hati. Tak rasa. Ya, nak tanya apa? Yang equation tu kan kalau tak tulis, tolak markah. Equation yang mana tu? Yang
R1 and R2 plus PR1. Tak. Dia tree diagram ni tak ada markah pun. Sebabnya dia tak kata pun kena sketch tree diagram. Boleh faham tak? Cuma tak, dia bukan kena... yang tu. Yang mana? Equation yang mana? Yang R1 intersect R2 ni? Ya, yang tu. Maksudnya yang ni eh? Yang ni? Ya. Kalau tak tulis, kita bergantung sepenuhnya kepada jalan kira lah. Kalau jalan kira tu betul, kita terima. 3/3/95 tambah 24/95. Ayuni, kita kena tengok markah. Tengok markah pada soalan. Kalau soalan tu dua markah, logik. Ada satu kiraan, satu jawapan. Boleh faham tak? Okay, faham sir. Thank you. Okay. Maksudnya kalau kiraan saja kita terimalah nombor saja. Tapi kalau dia bagi tiga markah, maksudnya dia nak something lah sebelum kiraan tu masuk. Dapat tak? Okay. Dapat, sir. So by using logic, you kena tengok markah dulu setiap kali nak jawab tu. Alright guys, so sekarang ni dah kita dah main ada perkataan-perkataan ni lah. If lah, kalau perasan ni. If ni yang masalah ni. What does it mean by if ni? If ni in maths adalah sama je dengan perkataan given. Okay, so what you need to understand is property of part B. Second one is rate. So maksudnya property of rate 2. Second rate 2. If ni given tau. If ni given, so means that yang palang tu lah. The first is rate. So maksudnya R1. Boleh faham tak? Guys, boleh terima? Boleh, sir. Boleh, sir. So yang ni tadi adalah property of ni lah kan? R1 lah. Yang atas ni A tadi, R1 lah sebab rate first lah. So guys, back to the formula. Formula tadi saya dah ajar lah tadi. Maksudnya R2 intersect R1. Dia formula dia adalah intersection divided by property at the back. So belakang ni given R1. So maksudnya property of R1. Got the idea? So far okay ya? Formula ya? Formula, okay, formula lah. Alright, thank you. Okay guys. R2 intersect R1. Yang mana satu? R2 intersect R1. So which case? Case yang mana? Case first kan? So maksudnya 33 over 95. Alright. So divided by R1 tadi. Property of R1. Kita ambil kat mana? 12/20. Alright. 12/20. Property of R1. Come on. R1 kan? 3/5 tu ke? Ya, 3/5. Cuba try kira ya. 10/19. Bagi 0.6. So dapat apa? 11/19. Ataupun sebenarnya yang ni boleh ambil terus dekat sini. Kalau kamu faham yang mula-mula saya ajar tadi, boleh ambil terus yang ni. Maksudnya R2 happen when R1 already happen. Faham tak? R2 happen when R1 already happen. Kalau kamu faham konsep tree diagram, kamu boleh terus ambil 11/19 ni. Tapi kalau kamu faham konsep formula, so kena buat secara formula lah. So you get 11/19. Sudah clear? Boleh lah? Okay, see. Second one is red. Samanya R2. Given first is green. If tu saya kata tadi adalah perkataan dia given. Given the first one is green. Green one lah. Okay. So maksudnya by using formula, it will be property of R2 intersect green 1 over property of getting green 1. Boleh faham tak? Okay. Ini kalau go formula. Kalau nak go tengok jawapan terus, dekat mana jawapan dia? 12/19. Betul. So kalau tengok jawapan, sebenarnya kita tahu terus sebenarnya ni adalah 12/19. Tapi kalau kita nak go formula,
Maksudnya kita akan ambil kes yang apa? R2 dengan G1 tu, yang ni R2 ni. Ni G2. R2 dengan G1, kes ketiga. Kes ketiga iaitu 24/95. Apa yang kecil sangat tulisan saya hari ni. Bahagi dengan property of getting green. Property of getting green ni kena kira sikit tau. Probability of getting green 1 ni maksudnya kita tak boleh ambil 8/20 ni sebab kita kena ambil yang ni. Ini semua ni, ni. Ini adalah probability of getting green 1. Maksudnya kita kena ambil 24/95 tambah 14/95. So kalau kira sepatutnya mesti dapat 12/19. Cuba kira. Saya dapat benda yang sama. Jangan risau eh. Soalan ni je yang susah pun. Example lain saya lagi senang je. Kod. Harapnya lah. Okay. Asa. Ya. Ajak boleh tak ulang yang divide bawah tu yang 24/95 + 14/95. Okay. Yang ni saya buat yang ni eh. Highlighter colour pink lah. Okey, yang ni dapat daripada mana? Dapat daripada sini. Dapat daripada sini. Maksudnya cover ni. Cover ni dapat tak? Oh, faham. Tapi saya buat terus 8/20. Ya, kita tak boleh guna 8/20 sebabnya 8/20 tu dia baru first pick up. Dia tak complete. Faham tak? Oh, I see. Dia tak complete. Dia kita apa pun yang kita buat, calculation kita perlu berdasarkan complete dua pickup. Kalau ambil 8/20 yang awal tu, itu baru green saja. Kita tak kisah yang seterusnya tu tak boleh. Kita tetap kena consider dua pickup. Dia baru first pickup saja 8/20 tu. Dapat idea tak? Dapat, sir. Okay, alright. Ataupun satu cara lagi, kamu terus boleh assume gunakan kaedah ni. 12/19 ni sebenarnya dapat terus daripada sini. Dapat terus daripada sini. Ni. Nampak tak? Kenapa terus dapat daripada sini? Sebabnya R2 happen when G1 already happen. R2 happen when G1 already happen. Maksudnya laluan yang atas tu. 12/19 tu. Kalau nak ambil terus itu boleh. Dia sebab itulah jawapan dia sebenarnya. Faham, thank you sir. Okay, alright lah. So ada dua kaedah lah nak dapatkan dia tadi. Maksudnya kita faham tree diagram ataupun kita guna formula. Alright, kalau macam saya prefer formula lagi. Tapi bergantung lah atas apa orang masing-masing lah. Okay guys, take a look at part D. The second one is red. Part D, the second one is red. So maksudnya part D, give me a second. Kita tukar abang. Part D, the second one is red. Maksudnya R2 lah. Okay. What is the probability of getting R2 guys? Case apa? Kamu nampak tak case dia? R2 tadi. R2. Kan ada 1, 2, 3, 4 tadi case tadi tu? First dengan third kan, maksudnya kita boleh ambil first dengan third tu probability of R1 intersect R2 plus probability of green 1 intersect R2. So maksudnya kita dapat daripada first tadi 33/95 plus dengan yang third tadi 24/95. So please calculate, you get 3/5 juga kan. So you get 3/5. Okay, so done with part D. Part E, the first one is red. If the second is red. First one is red if the second is red. Maksudnya probability of first one is red. Red, given if tu tadi saya dah cakap kalau ada perkataan if ataupun given maksudnya palang If second one is red. So if R2 lah. Given R2. So this one, if we go by using formula, kalau nak tengok daripada ni terus pun boleh dapat jawapan sebenarnya. Oh, yang ni tak boleh dapat jawapan terus lah sebab dia terbalik lah. R1, R2, sorry. So let's go by using formula. R1 intersect R2 divided by probability of at the back. R2 lah maksudnya yang belakang ni kita akan tulis kat sini. Okay, substitute.
R1 intersect R2 tadi kita dah dapat daripada case 1, betul tak? Case 1 kita adalah 33 per 95. So basically kalau kamu tak tulis benda ni dengan betul, nak pilih tu susah lah. Nak pilih tu susah. Nah, kalau kamu tak tulis property apa, intersect apa semua, nak pilih tu susah lah. Kamu kena main imaginasi sikit lah. Property of getting R2, guys? R2 bukan dah kira ke? Dah kira kan? Dah kira 3/5. So dapat jawapan yang sama juga macam yang soalan tadi tu kan? 11 per 19. Okay. Boleh lah. Cabutlah wayar saya ni. Tak boleh ambil terus ke dekat atas tu? Okay. Yang ni yang ni saya nak ambil ni pun sebabnya kita tak boleh ambil yang atas ni. Kenapa? Sebabnya kena faham. Dia situasinya adalah probability of R1 happen when R2 already happen tau. Faham tak soalan ni? R1 happen when R2 already happen. Mana boleh macam tu? Dia mesti R1 already happen barulah R2 happen. Faham tak? Tak faham eh? Guys. So maksudnya kalau depan tu happen dulu, kita tak boleh buat formula tu. Kita tak boleh main ambil je lah. Dia macam ni eh. Kita macam ni. Okay. Kalau kita go formula, apa-apa soalan pun boleh buat. Faham tak? Kalau kita go formula. Faham? Itu faham? Kalau kita gunakan formula, apa pun soalan kita boleh buat. Tak ada masalah. Tapi kalau kita nak gunakan directly daripada tree diagram, gunakan kefahaman, tepek dekat jawapan. Masalahnya adalah kamu kena faham soalan ni. Soalan ni, saya tulis ayat ya. Probability of R1 happen when given tak nak when lah, given that R2 already happen. Kamu faham tak logik tak? Probability of R1 happen given that R2 already happen. Kamu tak pick up lagi yang pertama tu, tapi yang kedua dah berlaku. Faham tak maksud dia? Tak faham eh? Faham. Jadi, kita tak boleh nak go terus ke tree diagram. Apa yang kita perlu buat adalah formula. Beza dengan part B tadi. Part B tadi terbalik. Dan part B tu logik untuk terus directly tengok tree diagram. Sebabnya part tu kata apa? Part B tadi kata apa? Part B ni R2 given R1, maksudnya probability R2 happen when R1 already happen. Memang itu logik lah. Sebab kita dah ambil R1 baru kita ambil R2. Memang logik lah kalau nak tengok tree diagram. Boleh faham tak? Tak lepas? Boleh sir. Dalam situasi ni, probability R1 kamu dengan probability of R2 kamu kebetulan saja 3/5 ni. Ni kebetulan saja 3/5 ni. Mana saya nak tanda lah. Ni. Ni dengan ni kebetulan saja ni. Kebetulan. Sebab tu kamu dapat jawapan sama. Boleh terima tak? Kalau dia tak sama, dia memang jawapan akan lain lah. Maksudnya. Okey, contoh soalan ni tak berapa bijak sangat. Dia bagi contoh yang kebetulan sama masalah. Saya lagi ada orang assume tengok 3 diagram terus macam tu. Kalau assume tengok 3 diagram terus, kebetulan betul lah. Kebetulan saja. Okey, tapi kalau dari segi kefahamannya tak betul lah. Tak faham eh? Tak boleh brain eh? Dah berusik ni, lambat ni. Wish, dah nak berhabis ni. Guys. I'm so faham. Terima kasih. Okay. Saya pun sikit lah. Nak ajar ni pula ni. Yang ni tak ada apa. Yang ni tadi formula. Formula ni tadi. Dia yang penting kamu kena faham ni. B maksudnya bawah ni PB. A maksudnya bawah ni A. Boleh? Boleh terima lah. Tak tahu lah. Boleh sir. Yang kena ni. Okay guys. So let's take look at example number 2. Example number 2 ni kalau alert sikit lah. Soalan dia ada prime. Saya nampak prime dekat sini lah. Okay, from the question given,
we can get probability of A intersect B. Betul tak? Sebab probability of A intersect B adalah probability of A plus probability of B minus the union. Betul tak? Faham tak? Betul, sir. Dan formula intersect dengan union ni, dia boleh terbalik. Dia boleh terbalik. Kalau nak union subject, intersection lah yang belah kanan tu. Kalau nak intersection subject, union lah yang belah dalam tu. Okay. So now we can obtain A intersect B. Kenapa A intersect B ni kita nak? Tak apa. Sekejap lagi kita tengok kenapa lah. Probability of A substitute 1 over 3 plus probability of B 1 over 4 minus union we get 1 over 2. So calculate for me, what do you get? 4, 7, tolak 6, 1 per 12 kan? Yes, sir. Okay, you get 1 over 12. So 1 over 12 is A intersect B, guys. Ingat lagi tak kalau kita ada A, sebab ni ada B prime ni tau, ni ada B prime. So ingat lagi tak kalau kita ada A, A prime, B, B prime, kita pakai apa? Ingat lagi tak? Pakai tu ke? Pakai table, guys. Pakai table. Tak ingat lah. Pakai table. Pakai table, yes, lebih sir. Senang. Ataupun kalau tak nak, kalau tak nak pakai table, kamu boleh still jawab lagi soalan A. Soalan A, B tu dia senang lah. Sebab soalan A, okay, saya tak nak go table lah. Saya kita nak go terus directly jawab soalan. Probability of A intersect B by using formula. By using formula, we get the intersection. Intersection divided by at the back kan, probability of B. So yang ni tak apa, tak ada masalah. Kita boleh gantikan saja. A intersect B tadi dah ada 1 per 12 yang baru kita kira tadi. Divided by probability of B from the equation itself, which is 1 over 4. So calculate what you get? 2. Dapat 2 ke? 1 per 3. 1 per 3 kan? 1 per 3. 1 per 3. Dan macam dia takkan dapat 2 guys. Sebab ni probability. Probability jawapan mesti antara 0 hingga 1. Boleh? So B pula, probability of B given A will be probability intersection. Intersection, sama intersection. A intersect B ke B intersect A ke, similar je. Over probability at the back, which is A. So calculate 1 over 12 as well, divided by probability of A, which is 1 over 3. Boleh terima tak? So calculate, you get 1 over 4. Kan? Kan? Okay. So part A okay, part B okay. Tapi masalahnya ni C je. C macam mana nak cari ni? B prime. Dia kalau buat table dia cepat sikit. Sebabnya kita boleh nampak terus benda tu dekat mana. Faham tak? Kalau buat table, okay, saya buatkan table lah. Saya buatkan table. Okay, table dia macam ni je. A prime. B prime. Total probability will be 1. A intersect B tadi kita dah dapat 1 over 12. Probability of A kata 1 per 3. So maksudnya 1 per 3 kat sini. 1 per 3. Probability B kata 1 per 3 kat sini lah. Silap. A probability 1 per 3. Probability of B 1 per 4. 1 per 4. Guys, dah boleh isikan tempat kosong lah sebenarnya. Boleh isikan dah tempat kosong. 1 per 4 ni saya, kalau saya nak tukar 1 per 4 dalam bentuk sifir 12 lah. So saya boleh tukar jadi 3 per 12. 3 per 12. So 1 per 3 ni kalau saya nak tukar dalam sifir 12, saya boleh jadi 4 per 12. Boleh terima tak? So kalau sini 1 per 12, B prime akan jadi 3 per 12. Dapat tak? 2 per 12. Guys, boleh terima ke? Dapat, sir. Boleh lah. Okay. So A, dia macam ni. A prime ni dia akan berlawan dengan A lah. So maksudnya A prime adalah 6 per 12. Sebabnya total mesti 1. Total mesti 1. Total mesti 1. So dekat sini akan jadi 9 per 12. So A prime, B prime. Come on.
Salah kira ni saya ni. Ni 8 eh. Okey lah. Yang ni 6 lah. Boleh terima. Guys. Okey lah. Okey, sir. Ambar lah hari ni lah. Okey, sir. Saya pun tak apa nak sihat ini. Ha. Okay. So, probability of probability of A intersect B prime. So, once we have the table, easy lah. A intersect B prime dekat mana? A intersect B prime. A and B prime. So, dia soalan kan? Betul? So, 3 over 12. So, which is 1 over 4. Okay, okay? Boleh tak? Okay, sir. Okay lah. Alright. So D. Probability of A given B prime. A given B prime. So we use formula. Probability of A intersect B prime. Therefore divided by the probability at the back, which is B prime. So B prime kat sini kan. Alright. So A intersect B prime just now, kita dapat daripada 1 over 4 betul? C tadi. Okay, probability of B prime. B prime guys, B prime. Yang bawah ni. Ni kan? 9 over 12. So, calculate boleh kan? 3. 1 per 3 ni. Ya. Yeah. Betul, sir. Ingat, nah, saya main congak-congak ni. 1 over 3. So, you get the answer for part D. Any question? Nak tanya apa-apa tak? Tak ada. Tak ada, saya nak proceed laju-laju eh. Tak ada. Calling for example number 2, any question 1, any question 2, any question 3. Tak ada lah. Tak ada. Alright, so saya proceed. Example number 3. Sebab ada satu case lagi ni, independent events. Alright. In a college, 12% of the students are left-handed. So maksudnya left-handed lah. Left-handed 0.12. Ha, tengok, senang je nak transfer information tu. 15% of the students wear glasses. So maksudnya glasses is 0.15. Ha, convert the percentage into point form ke fraction ke terpulang lah nah. 3% are both left-handed and wear glasses. So maksudnya 3% left intersect green. Maksudnya ni probability ni. I'm talking about probability. Probability of left-handed intersect green pula dah. Glasses is 0.03. Boleh guys? So part A? Boleh. Okay, part A ni hati-hati. Part A ni selalunya subjek salah. Given that a student wear glasses. So maksudnya given glasses. Kena faham. Given glasses. So probability apa? Find the probability that the student is left-handed. So find the probability of student left-handed given glasses. Dapat tak? Jangan terbalik pula. Kalau G apa G given L lain. Yang ni L given G. Sebab dia kata given glasses. Boleh nah? So probability of left-handed L intersect G. Left-handed payah nak sebut lah. So probability at the back which is G. So then let's calculate. Probability of L intersect G ada dah? Ada dah. 0.03 divided by probability of ni G 0.15. Okay, calculate boleh kat? 0.2. So you get 0.2. Done already with part A. Move on to part B. Simple lah ni. Nampak macam susah. Tak ada apa. What is the probability that student wear glasses? So probability wear glasses. Glasses. If ni maksudnya given. If means given. So given, he is left-handed. Given left-handed. Ah, terbalik pula. So probability of G intercept L divided by probability of L. Guys, L intercept G dengan G intercept L, dua ni sama lah. Dua ni sama lah. Okay. So 0.03 divided by L 0.12. So what do you get? 0.25. 0.2.
5. Okey tak? Okey, sir. Okay. Alright. So, any question? No? Boleh proceed? Saya nak proceed juga. Nak habis juga lah. Okay guys, ini saya bagi sinopsis je nak tak? Saya cerita tadi Telegram pun pening-pening kepala kan. Ambil saya cerita sinopsis terus boleh? Boleh, sir. Okay. Two independent events. Contoh eh. Contoh maksudnya kalau kita lambung duit shilling. Lambung duit shilling kali pertama, lambung duit shilling kali kedua. Adakah lambungan kedua bergantung kepada lambungan pertama? Bergantung tak? Kita lambung duit shilling dua kali. Lambungan pertama, lepas tu lambungan kedua. Lambungan kedua tu bergantung kepada lambungan pertama tadi ke? Dia punya result dia? Tak. Tak ada kena-mengena kan? Betul tak? Ya, yeah, tiada. Ah, maksudnya this is example of independent. Dapat tak? Maksudnya lambungan kedua dengan lambungan pertama dia tak ada kena-mengena. Jadi itu case yang kita panggil independent event. Dia tak ada kemana-mana. Okay, jadi saya proceed terus dia punya sinopsis formula dia. The formula will be times. Intersection will be probability of the first event times probability of the second event occur. Dapat tak maksudnya A intersect B, dia akan dapat probability of A times probability of B. Clear? Okay, kita recall balik, Sat. Ingat lagi tak mutually exclusive? Ingat, sir. Okay, mutually exclusive, dia punya intersection jadi apa? Tak ada, kosong. Jadi kosong kan? Okay. Kalau independent? Kalau independent, dia punya intersection jadi apa? Probability of A darab probability of B. Boleh terima tak? Faham tak? Saya dah bagi summary dah ni. Sebab selalunya pelajar confuse dua ni. Ha, okay, Syirah. Selalunya pelajar confuse dua ni. Dia dua ingat mutually exclusive dengan independent tu sama. Tak sama guys. Mutually exclusive, intersection zero. Independent, intersection will be the probability of those two events. Multiply those two. Alright. So clear for that one. So let's proceed with example number four. Banyak lagi example. Ya Allah, tiga lagi. Sabar sana. Mungkin habis lambat sikit. 5 minit, 10 minit lah. Sorry. Example number four. A, B and C are three events such that A and B are independent whereas A and C are mutually exclusive. Okay guys. A, B independent. Apa yang kamu faham? Nampak je ni. A, B independent. A so, dengan B. Probability of A intersect B will be probability of A times probability of B. Clear? Keluarkan maklumat ni. Alright. So A and C mutually exclusive. So what does it mean? Probability of A intersect C will be? Zero. Zero. Itu je yang kita kena faham. Dia cakap mutually exclusive, intersection zero. Kalau independent, intersection times dua-dua tu. Alright, so given to you A, probability of A, probability B, probability C and then B intersect C, dia dah bagi dah dekat situ. Jadi kita sekarang ni nak kira A dulu, probability of A union B, back to the formula, probability of A plus probability of B minus probability of A intersect B. Ingat lagi formula? Ingat, sir. Okay, and then be careful eh. Probability of A plus probability of B, as we decide already just now, A intersect B is actually probability of A times probability of B. Tadi kan? Kita decide tadi kan yang atas tadi. Betul tak? Kan? Masuk betul, kat situ. Sir. Okay. Substitution. 0.4 plus 0.2 minus, be careful lah. Probability of A is 0.4 times 0.2. So, what do you got? Okay, cantik. Dapat 0.52. So, done already with part A. Part B. Part B, the question asking you for C given A prime. So, develop the, derive the formula first. Probability of C intersect A prime divided by probability of A prime.
So far okay? Okay, right. Sir. So how do we get the upper one? How do we get the numerator part? Numerator, formula kata apa? Probability of C plus probability of A. B. A lah kan? Sebab C dengan A kan? Probability of A prime minus probability of A. Eh, sorry. A pula dah. C. C union A prime. C union A prime. Kenapa pakai union? Sebabnya kita ada intersection subject. So, union lah. Kita kena kira. C union A prime. Okay. Divided by. Okay. Probability of A prime. Tak apa. Kita keep dulu. Probability of A prime. Okay, guys. So, sekarang ni probability of C. Okay. Kita ada masalah tiga ni. Tiga ni masalah ni macam mana nak solve ni? Tiga masalah ni. Okay, sorry. Let's scroll back lah. So, how do we solve the formula? Macam mana kita nak dapatkan yang bagi tiga tu? So, A prime tu kalau kita tolak dengan satu tolak 0.4 boleh tak? Betul. Pandai. Nampak dah idea tu. Very good. So, kamu dah faham dekat situ. Bawah tu kita boleh tukar dia jadi 1 minus probability of A. Betul tak? Betul lah. Okay. Betul, sir. Cuma yang atas ni dia ada trick sikit. Yang atas ni, C intersect A prime ni, dia ada trick sikit, iaitu macam mana eh. Oh. Kalau kita buat Venn diagram eh. Sekarang saya nak tunjukkan through Venn diagram. Kita boleh derive formula dia. Trick sikit soalan ni. A dengan C. Kenapa saya buat Venn diagram asing-asing macam ni? Sebabnya A and C are mutually exclusive. Boleh faham? Tiada persilangan. Okay. Sekarang ni dia kata C intersect A prime. Okay. Sekarang ni saya nak buat ni. Nak buat ni. C intersect A prime. Maksudnya C intersect A prime. Yang mana? Dia adalah C dan bersilang dengan A prime. C yang bersilang dengan A prime. Apa yang kamu faham? C... Okey, kita tengok ni dulu. Kita tengok C dulu. Okey, kita tengok C. Okey, saya labelkan kawasan eh. 1, 2, 3. Boleh terima tak? 1, 2, 3. Boleh, sir. Boleh terima lah. Okey, kalau saya label C, C kawasannya adalah 3, betul? Betul. Okey, A prime kawasannya adalah apa? 1, 3. So, kalau persilangan? 3. Persilangannya kawasannya adalah 3 lah kan? So tiga adalah kawasan apa? C. Tiga tu sendiri adalah sebenarnya kawasan C. Nampak tak? Nampak. Boleh terima tak? Okay. So dekat situ kita dah boleh terus ganti dah. Probability of C kita boleh. Okay, probability of C dulu kita chill. Alright, kita baru kita ganti 0.3 bahagi 1 tolak probability of A. Mana dah? 0.4. So dapat apa? Bahagi 0.6. 0.5 lah. Betul, sir. 0.5. Boleh? Alamak, aku satu lah. Okay, boleh ke? Okay. Okay, sir. Macam mana kita dapat yang ni tadi? Kita dapat daripada sini. Kita belajar ni tadi. Mana? Tu yang kita dapat daripada PC tu. Alright. So, example number 5. There are 60 students. Sorry, saya ambil masa sikit. 60 students in the sixth form. Form 6 of a certain school, mathematics is studied by 27 of them, biology by 20, neither mathematics nor biology. Dia tak ada bagi tahu intersection apa-apa lah. Dia tak ada bagi tahu intersection apa-apa. Jom, why don't we try to use table, guys? Sebab ni dia ada sebut ni. Dia ada sebut dekat sini yang saya faham ni. M tu adalah 27 per 60. Boleh terima tak?
Mathematics. Boleh. Mathematics 27. Boleh. Biology dia kata 20 kan? Haa. Okay, lepas tu dia kata pula Maths norm biology. Maksudnya maths intercept biology eh. Maksudnya not maths intercept biology. Kejap. Maths and biology. Neither maksudnya union eh. Ni hari tu ada beberapa kelas kita bincang kan benda ni kan. Maksudnya maths biology dua-dua bukan. Jadi dua-dua bukan adalah 22. Okay, 22 ataupun yalah betul lah tu. Jadi mari kita tengok dia punya table sat. Alah teruk table saya ni. Boleh lah. 60 total. Macam kita buat ni. Maths, not maths. Biology, not biology. Okay guys. So kita ada dekat sini maths 20. Total 27 betul? Biology total 20. Boleh terima tak? Dapat tak ni? Dapat. So kita boleh isikan yang luar guys. Okay. Kita boleh isikan yang luar. So to complete you get 60. To complete you get 60. So this one will be 33. Okay. Ada lagi tak clue dia bagi? Yang 22 tadi duduk mana? 22 guys. M prime. B prime kan? Both not kan? Both not lah. Saya tulis macam ni confusing lah. So both not, dia kata 22 kat sini. So kalau sini 22, kita boleh kira lah yang lain lah. 22, this one will be 11. This one will be 9. Betul tak? So this one will be 18. Kan? Betul, sir. Okay. So once you have the table, the question will be easier lah to answer. Find the probability that a randomly selected student studies both maths and biology. So probability... Maths intercept biology. So what is the answer guys? 9 over 60. Sebabnya table kita ni bukan table probability eh. So kita kena kira dia dalam bentuk probability. So 9 out of total 60 lah. So simplify what you get? 3/20. 3/20. Thank you. Done already part A. Part B. Determine whether the event studying maths is statistically independent of the event studying bio. Alamak. Dia suruh cari ni. Guys. PM. PM. What do you get for PM? Probability of M. 27/60. Ya, pandai. Probability of M is 27/60. Probability of biology will be 20/60, right? Boleh terima? Boleh, sir. Okay. Alright. So now let's calculate probability of M intercept B. Sorry, M intercept B daripada ni tadi berapa? M intercept B adalah 3/20 tadi kan? Betul tak? Betul, sir. Okay. Independent kata apa? M intercept B will be probability M times probability B, right? Betul tak? Betul. Okay. So, let's calculate probability of M times probability of B. Let's see what happened. So, 27/60 times with 20/60. What do you get? 3/20. 3/20 juga? Dapat sama? Haa, sir. Oh, dapat 3/20 juga. So, dapat 3/20 ni maksudnya which is we get M intercept B. So, maksudnya reason kita, the calculation is probability of M intercept B similar to probability of M, this is the region, probability of B. Maksudnya kita dah kira dah tadi. Probability M times probability B tu dapat yang ni. So, probability of M intercept B tadi dapat benda yang sama. Jadi, this is the reason of conclusion M and B are
independent. Tu maksud dia. Boleh lah. Boleh. Kita dapat sama. Kita dapat 3/20, 3/20. So dapat sama. Kalau dapat tak sama, M and B are not independent. Itu sahaja. Okay, sorry. Saya ambil masa sikit. Saya nak proceed sikit lagi. Last one. To finish up chapter 8. Example number 6. 500 persons, male and female, were asked if they are in favor. In favor and then against. Okay, daripada total 500. Lepas tu dia ada dua kategori. Male, female, favor or against. Jadi saya dekat situ pun table juga guys. Table juga. Saya nampak dia table juga. So kita buat female, male, favor nak tulis apa? In favor. Kita pakai I boleh tak? In favor. Boleh, in favor sir. Kita let I. Yang against kita buat A lah. A. F for female, M for male. Alright. Total 500. Of the 300 males. So males ada 300. So female apa? 200. Betul lah? Betul. Okay. 125. In favor daripada male. Male 125 in favor. 125 to I. 125. Boleh tak? Boleh. Okay, so dapat tak yang male yang against? Male yang against baki dia lah kan? 175. Betul? Betul. Okay. Whereas 145 females are against. Alamak, yang ni apa pula ni? 145 females are against. So, female against 145. Betul tak? Okay. Yang ni boleh? Boleh. Boleh. Alright. So kita check total set yang belah against ni. Against ni total berapa dah? Nak bila? 320. Alright. So 320 total 500. Sebelah kiri yang in favor ni in total ni berapa dah? 180. Betul? Betul. Jadi female yang in favor? 55. Guys, table dah complete. Bak datang soalan apa pun boleh jawab. Tak ada masalah. In favor given female. Maksudnya property of I given female. So calculate lah dia property of I intersect F over property of F. So substitute. I intersect F is 55, right? Over 500. Divided by female 200 over 500. So dapat apa guys? Nak bila? On. 11 over 40. Boleh tak? Saya salah buat ke? Boleh. Ada saya salah buat ke? So okay lah tu. Tak ada lah. In favor given female. I given F. Okay, part B pula. Part B. In favor or female. I or. So union female. So maksudnya property of I plus property of F minus property of I intercept F. Boleh tak? Boleh. Okay, so I total is 180 over probability 500 lah. Total 500 plus F, total F 200 minus 500 over 500 minus I intersect F tadi 55 over 500. So calculate, what do you get? Lama pula dah telah ni. 13/20. 13/20 nah. Okay, so you get 13/20. Thank you very much. 13/20. Okay, thank you. Are the events male and in favor independent? Okay, sekarang ni dia tanya, male and in favor tu independent ke? Male and in favor, male and in favor. PM dengan PI. So kita jawab dulu, PM darab PI dapat apa? PM darab PI. PM mana satu? 300 over 500. Darab dengan PI. 180 over 500. Calculate,
Bodyguard? Twenty-seven over one to five. Okay. Chill. Probability of M intercept I sendiri dapat apa? Daripada from table? M intercept I. 1 to 5 over 500 kan? Yep. Simplify dapat apa? 1 over 4 lah. Yeah. Okay. Sama tak? So sama tak? Sama tak ni atas bawah? Tak sama. Tak sama kan? Jadi bila tak sama, kita buat tak sama macam ni. M intercept I is not similar to probability of M times probability of I. Therefore, conclusion, M and I are not independent. Jangan buat dependent tau. Jangan buat dependent pula. Kalau dia tanya independent ke tidak, just jawab kalau tak dapat sama, maksudnya are not independent. Jangan korang are not independent, is dependent. Tak. Kita nak fokus kepada independent je. Ya ke tak? Tu saja. Okay, are not independent. So done with the first part. Independent dah jawab. Mutually exclusive pula dia tanya. Mutually exclusive ke tidak? M intersect I. Dapat 1/4 tadi kan? Betul? Betul. Betul. Adakah sama dengan kosong? Tak sama dengan kosong kan? Tak. Tak sama dengan kosong. Maksudnya this is your reason. This is your reason. Saya kata dah, benda ni kena dua benda. Reason dengan conclusion. So conclusion, M and I are not mutually exclusive. Mutually exclusive. Okay guys, so that's it. Done already completely with chapter 8. Tutorial tolong completekan. Tutorial kita akan bincang second hour face to face. Second hour face to face. So tomorrow face to face kita akan fokuskan kepada revision UPS dulu. Okay, sorry ambil masa lama. That's it for, that's all for today. You may go to your break. Thank you. Okay. Thank you, sir. See you guys tomorrow. Thank you, sir. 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 Okay. Gerak lo. Thank you, sir. Bye-bye. Bye-bye.